Ito, kung ba yung chat, hindi Jawa. ha? Tahu tu soal apa? Kata macam apa? Kisah tu kepas nak makan apa macam apa tu dicari kau tak kira ya. Sama ini tidak Saya lagi. tak apa ni. Boleh? Sama? Jangan lah. Ada jangan lagi. Mana le? Kiri kau Dia kiri. boleh. Ya tak apa. Isu nama mana? Dia jangan di rumah kita. Macam mana cara berkata? Sama siapa nanti? Macam apa tu? Ada nanti itu terus dia. Okey, boleh ya. Nanti ya. Terakhir dia orang boleh masuk. Cikgu mana kau ya? Ah, ya boleh mana boleh izin. sekarang betul semua. Kisi baru baru kita udah jadi apa? Saya pasal ya ya kan pangkat lagi udah. Bani ni kau baca bani so.